kita ada terima panggilan kebakaran pusat perabot Puchong Avenue, Jalan Bukit Puchong, di mana kita terima panggilan pada pukul 22.26 malam, dan jentera keluar pada 22.27 malam, dan jentera pertama yang sampai di lokasi adalah jentera daripada Balai Bomba dan Penyelamat Puchong pada pukul 22.38 minit malam. Jentera bantuan yang kedua tiba adalah Balai Bomba dan Penyelamat Sedang pada pukul 22.52 minit malam. Kebakaran melibatkan 13 unit gerai perabot, di mana water tanker dan juga PBS sedang dan PBS daripada Gombak serta Kepung Batu seramai 18 orang hadir untuk memberi bantuan pada pihak kami lah. Setakat ini kita mendapati tiada mangsa yang terlibat dalam kebakaran, dan difahamkan punca air di kawasan ini amat rendah lah. Terpaksa kami memanggil dua tanker daripada Sedang dan juga Bangi lah untuk bantuan. Punca masih dalam siasatan pihak kami lah. Kita telah menghubungi forensik daripada negeri untuk membantu kita dalam siasatan lah.